Bah. Bah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah video yang kedua bagi channel Bin Azri, di mana video ni saya buat sejarah dan pendedahan pertama saya tentang aquascape. Okay, daripada kita boleh lihat daripada klip yang pertama tadi, kat situlah datangnya minat saya untuk belajar tentang apa tu aquarium yang boleh bercucuk tanam. Saya memang kosong pengetahuan pasal benda ni, sebab saya fikir aquarium ni setakat tank, ikan, air dengan filter je. Tapi itulah, macam-macam sebenarnya yang ada boleh buat tentang aquascape ni. Video ni juga bukan untuk mempromosikan mana-mana kedai, tetapi saya nak bagi tahu tentang kenangan saya belajar mengenai aquascape daripada kosong sampailah ke sekarang. Dan juga saya beli kat aquascape tu sebab nak support orang Muar. Sampailah satu hari, saya terjumpa nama benda tu adalah aquascape, dan saya terus masuk ke kelab peminat aquascape Malaya. Dekat dalam tu saya tengok macam-macam design aquascape yang cantik sangat, yang amat cantik. Tapi bila pada saya untuk belajar benda tu sendirian, berdasarkan YouTube, berdasarkan post, benda tu saya tak faham, sebab saya suka berguru. Jadinya sampailah satu masa saya terjumpa posting daripada Aquascape Malaya, dan dia tulis itu bimbingan aquascape. Dengan adanya posting daripada Aquascape Malaya yang nak jual satu set lengkap aquascape setup, aquascape step set. Saya masa tu tanpa buang masa, saya rasa bulan 5 kot. Anak saya pun baru 4 bulan, saya dengan isteri saya. Terus search Google, terus Waze, jumpa Ngencess Giga, terus pergi sana untuk buat aquascape ni. Dekat sana lah baru saya tengok keadaan sebenar, macam mana kedai aquascape ni. Kedai aquascape tu apa benda. Dan pertama sekali saya jumpa dengan pemilik kedai tu, Kak Nadiha. Dari situ saya tunjuklah kak tu, Kak ni saya nampak promosi akak dekat Facebook, satu set lengkap yang Kak jual untuk beginner. Saya tanya dengan akak tu sama ada set tu ada lagi atau tak. Tapi sebab kekurangan modal masa tu, saya tanya Kak Nadia, dan Kak Nadia mencadangkan tank, filter dan barang lain yang harganya yang lebih berpatutan daripada yang dia suggest, yang daripada yang dia post tu lah. Jadinya minat saya tak terhenti dekat situ kerana modal. Saya ada option lain. Kita boleh dengar abang ni cakap dia memberi sedikit perkongsian tentang kegunaan dan kepentingan bakteria starter sebagai ilmu tambahan bagi kita lah yang beginner ni. Dan dia juga berfungsi sebagai mengurangkan amonia dalam aquarium dan buat air jernih dalam masa yang singkat. Gunanya ni, bakteria starter ni, dia bila kita start amonia akan tinggi. Amonia tinggi, bakteria yang akan makan amonia dia sterilkan. So bila water change, bakteria ni takkan hilang sebab dia ada dekat bawah ni, dia menapak kat dalam ni banyak rongga untuk dia menapak bakteria ni. Okay. Bila abang terlebih sampai habis tersedut water change, so janganlah
Itu namanya buat escape. Okey. So dia akan terbuang semua bakteria ni. Satu yang saya suka kepada Aquascape Malaya ni sebab dia ajar saya daripada step A sampai Z. Daripada mula benda tu nak start buat aquascape sampai tanam, sampai isi air, sampai letak ikan. Kalau tengok gambar yang saya buat bagi dalam tu, ada gambar tank, ada gambar batu, kayu. Saya dengan isteri pilih lah sebenarnya awal. Pilih 1-2 batu, pilih kayu, entah apa-apa. Tapi itulah, abang tu suggest yang cantik mesti nombor ganjil. Jadinya abang tu carikan dia punya batu, carikan pokok. Sebab kita orang pun baru, nama pokok pun tak tahu, nama batu pun tak tahu, nak letak apa pun tak tahu. Jadinya abang tu suggest semua sekali. Satu lagi sebelum saya balik, saya punya excited tu sebabkan saya dah join group kelab peminat Aquascape Malaysia. Saya post saya punya pembelian tu kat sana dan sebab nak bagi tahu semua yang saya nak mula beraquascape. Dengan ilmu yang kita orang belajar dengan abang tu dekat Aquascape Malaya tadi tu, patutnya kita orang plan untuk tidur dekat Bangi, Tenera. Dekat Tenera kot nama dia. Tapi sebabkan tak sabar nak set up, kita orang terus balik Muar. Terus set up. Sebab saya ni memang tak ada tangan set ni, jadinya tank yang kita orang beli tu, abang kita beli tu, sampai je rumah saya set up base dia, tanah dia ikut yang dia ajar. Tapi susunan pokok dan lain-lain yang buat cantik tu isteri lah yang buat. Biasalah tu, perempuan kan. 2 weeks later. Salah satu sebab saya berkecimpung dengan aquascape ni pun sebab anak saya. Sebab saya nak dia explore kehidupan akuatik, nak bagi dia minat macam saya minat. Tapi sebenarnya tu alasannya. Padahal memang saya yang minat benda ni. Jadinya alasan tadi tu saya guna untuk saya bagi tahu bini saya. Dan sebab tu jugalah saya dapat kebenaran untuk beraquascape ni. Kalau tak, memang tak dapat bro. Saya sediakan juga beberapa gambar yang progress aquarium ni daripada pokoknya sikit sampai penuh. Dan selepas dia saya siap tank ni, mulalah saya buat macam-macam tank aquascape, tapi semuanya low tech. Dan mungkin untuk video seterusnya saya just letak gambar untuk tunjukkan kepada semua berapa tank yang saya ada cantik. Tapi pada mata saya cukup sempurna. Okey, setakat ini sajalah video saya kali ini. Jadinya insyaAllah ada masa, ada kesempatan, ada rezeki, saya sambung buat lagi video lain. Terima kasih semua. Guys, jangan lupa untuk like, komen, share dan subscribe. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum. Bah.